Dalamrai lehik kena. Lamba pool. Selfie beri cukup tak? Lamba pool. Ada lamba pool tu bunuh liya. Boleh. Lehik kena le. Nalatar selepas lehik kena. Adi jor rengge liya. Ada ay. Kajari kule sungai terawa kota. Nasta. Ibar. Nasta. Senam mit ku bola coba bantu liya. Ay, talena está. Jom madang lagi le, ada hal le selfie ya, selfie bridge re. Papa. Tak aku bapa nak buka. Hanya talen single ha. Ay, kerana kamu tanya dia. Tak mau ne baru talen nasi ya minar. Hord ma pun hord. Jom berada lagi le. Jadi menaku putusnya buat. Terenggi itu minale pusat terasa. Reli bawa terundal lah ikiran. Disiplin soknya iya. Oh buniku. Mennya jangan korban dulu. Jom kali. Man, bam coba kayaknya menyak. Oh. Ma, hati nyetuk nas, bam. Jom dah leh, tikin bukhara do. Masak kok gak, balik jom kok tikin ho. Cek lagi. Buku ni lagau kat tam. Nampak tam kat tam. Jom jom tam. Antuk pak. Nasta lah jom ada urui na. Baru ni jual tengah murci jom jom tu. Last time oi sakom pita jilapi. Jilapi lah jom tu. Mau jaro cuk ya. Kalau ke arah bangku lah, apa hon? Jadi bun jam coba ada bun celak pun, arah bangku.